Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran dan Sunnah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla. Hari ini 31 Oktober 2022, kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Ar-Rahman, surah yang ke-55, juzuk yang ke-27. Ayat yang kita akan bincangkan ini ayat 26 2 hingga 30. 6, 7, 8, 9, 30. 5 ayat. Dia cara penyusun tafsir ni dia ambil pendek-pendek je. Sebab bukan cerita. Biasa orang panjang tu kalau cerita, kisah Nabi Nuh contohnya, Musa, jadi benda tu cerita je, dia pun sudah berulang. Kita boleh je rujuk pada penjelasan-penjelasan kepada siri-siri yang lepas. Baik para jemaah sekalian, ayat 26 hingga 30 ini Allah Ta'ala ceritakan semua makhluk akan binasa, akan rusak. Halik, fan dengan mana halikun, yang tinggal, yang kekalnya Allah Azza wa Jalla, zat Allah Ta'ala yang kekal. Kemudian Allah Ta'ala nyatakan semua makhluk ini berhajat kepada Allah. Yang di langit dan di bumi semuanya berhajat kepada Allah Azza wa Jalla. Dan Allah kulla yaumin huwa fi sya'nin, setiap hari melaksanakan perancangan yang telah ditulis sebelum diciptakan langit dan bumi ini. Pelaksanaan itu berlaku setiap hari. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, ada 2 kali, iaitulah kali yang ke-7 dan yang ke-8 dalam siri ini. Baik para pelajar sekalian, seperti biasa kita akan mula dengan baca ayat, kemudian kita pergi kepada terjemahan, huraiannya yang ringkas, dan mencari al-fawaid di akhirnya insya-Allah. Bagi pelajar yang ada tafsir pimpinan Jawi, muka surat 1189. 1189. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. Balik semula kepada ayat kita. Kullu man 'alaiha fan, segala yang ada di muka bumi itu akan binasa. Mana Allah Ta'ala letak kul,
semua benda yang ada atas muka bumi, yang ada di atas muka bumi ini akan binasa, dan termasuklah yang ada di mana saja. Kerana itu ada ulama salaf dia kata kita jangan berhenti di fan tu saja. Kena terus pergi. Kullu man 'alaiha fanin wa yabqa. Baru nampak ayat tu sambung. Oh, semua makhluk binasa, yang tinggal Allah. Baik, kita pergi kepada munasabatul ayah. Munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya apa? Tengok pelajar, letak nombor alif. Ba'da an zakarallahu ta'ala ni'ama, setelah Allah Ta'ala sebut nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada hamba-hambanya di daratan dan di lautan, fis sama'i wa fil ardi, di langit dan di bumi, maka Allah Ta'ala nyatakan bahawa nikmat yang aku sediakan kepada kamu, yang ada di daratan, di lautan, di langit, di bumi, semuanya tafna, akan binasa. Wala tabqa, dia tidak kekal. Mu sayanglah, setara mana sayang pun, kamu akan tinggalkan. Semua itu akan binasa. Kerana itu dikatakan kepada kita, dunia ini tempat meninggal, bukan tempat tinggal, kekal. Semua kita akan meninggalkan apa yang kita ada. Apa yang kita milik ini sekarang ini adalah merupakan pinjaman buat sementara. Dunia ini sama ada kita tinggalkan dia atau dia meninggalkan kita. Dua saja. Macam mana dia tinggal kita? Dia rusak. Habis sudah digunakan, habis sudah rusak, maka dia akan tinggalkan kita. Ataupun kita yang pergi dulu, maka berakhirlah episod kita di dunia. Kita akan berpindah ke alam barzakh. Kita akan bertemu dengan Allah di akhirnya. Semua dunia ini semuanya akan binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Allahu akbar. Dulu kalau kita beli alak-alak ni, zaman dulu, tak lama beli sampai ke beranak cucu kata orang. Tapi mari zaman kita ni, alak-alak gadget ni dia ada tahun dia. Pakai 3 tahun, beli mahal-mahal, 5-6 ribu beli harga. Masa beli tu latest, yang terbaru. Hai, tak ada 3 tahun berona dah, jeng sana jeng sini, kata apa? Keluar model baru pula, gila pula, bekerja pula beli hak baru. Itulah dunia. Kata orang, kata para ulama, ad-dunya zillun zail. Dunia ini seperti bayang yang dikejar. Orang kejar bayang, dapat tangkap atau tak dapat? Tak akan dapat tangkap. Pergilah. Jangan duk kejar dia. Kalau kita berhenti, dia berhenti juga. Kalau kita kejar, dia lari. Itu bayangan dunia. Mengejar bayang tidak akan dapat. Allahu akbar. Maka dunia ini sama ada dia tinggal kita atau kita tinggalkan dia. Jadi alat-alat yang kita gadget ni kita nampak cepat sangat fun, cepat sangat dia punya kerusakan dia. Orang dulu beli barang tahan. Beli kereta pun lama tahan. Kereta zaman kita ni plastik. Kata budak-budak buat dengan tin susu je. Mudah je kepek. Allahu akbar. Begitulah keadaan kita. Kemudian masih lagi dalam munasabah, setelah Allah Ta'ala sebut ayat 24, pelajar tengok ayat 24 yang kita dah baca, walahul jawaril munsya'at, Allah Ta'ala ada jadikan bahtera-bahtera yang layar-layarnya diangkat tinggi, mu'zinan bi ni'mati ijad. Ayat ini Allah nak nyatakan kepada kita sebab-sebab keselamatan. Sebab-sebab keselamatan. Nak selamat, munduk atas laut, buat kapal molek-molek, jangan masuk air. Satu. Yang kedua, sebab-sebab as-sa'yu, usaha untuk mencari sesuap makan, ibarat kata begitu. Mencari rezeki melalui alat-alat kita ni di lautan. Maka Allah Ta'ala mempermudahkan bahtera-bahtera itu untuk membantu manusia bermusafir, berjalan ke sana ke sini, menyelesaikan masalah ekonomi, import ekspor sudah berlaku pada masa itu. Dan Allah Ta'ala jaga kapal-kapal itu daripada dilambung oleh ombak yang besar,
Jarang-jarang lah, mana 1000 kapal bagi mungkin satu, dua yang karam ataupun tak ada pun. Jadi kita kata itu sikit. Tapi kalau 10 pergi satu karam, la. Jadi nikmat Allah Ta'ala jarang kita dengar kapal-kapal itu tenggelam. Walaupun manusia duk buat maksiat di atas kapal. Kemudian Allah Ta'ala sifatkan kapal itu seperti bukit, menunjukkan betapa luasnya nikmat Allah Ta'ala itu ke atas manusia. Maka di sini ayat yang kita baca ini, kullu man 'alaiha fan atba'ahu bil mau'izati. Allah Ta'ala bawa bagi nasihat, peringatan bahawa apa yang kamu miliki, kapal laut ke kapal terbang, semua itu telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Benda ini akan binasa, akan hancur, akan rusak. Walaupun kamu beli kapal besar, kapal terbang Boeing 380 dia panggil itu 2 tingkat dia, boleh naik dekat 500 orang penumpang, juga akan binasa. Maka demikianlah, inilah dia panggil uslubul Quran, adatil Quran pintihazil furasi lil mau'izati wat tazkir. Jadi Quran ni dia cerita nikmat, dia bagi sebiji sentap supaya kita berfikir, kita ambil maklum bahawa semua yang kita ada ini akan binasa. Tengok ayat, itu munasabah, 3 perbincangan tentang munasabah. Kemudian ayat dianya, kullu man 'alaiha fan. Semua segala yang ada di muka bumi ini akan binasa. Allahu Akbar. Ai kullu man 'alal ardi min insin waj'au jinnin. Manusianya, jinnya, makhluk lainnya semua halikun la yabqa, semuanya binasa, tidak ada yang tinggal. Timbul lagi soalan, kenapa dia guna man? Man untuk orang berakal je, manusia dengan jin boleh guna. Tapi kenapa dia hayawan bukan berakal, biasa diguna ma kullu ma. Kenapa dia guna man di sini? Jawab dianya ghallaba taghliban. Allah Ta'ala nak menunjuk kemenangan itu, kekuatan itu duduk siapa? Duduk di manusia yang ada akal. Maka makhluk lain menumpang sama. Sebab tu dia kata man. Jadi kita memuliakan manusia. Kalau kata manusia pun jadi hayawan juga, nanya. Itu uslubul Quran, dia panggil janib taghliban li janabil ins lil aqilin. Kita utamakan yang berakal. Baik, dalam ayat lain tafsir kepada ayat ini, Allah kata apa? Surah Ali Imran 185, kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua makhluk yang bernyawa akan merasai mati. Hak bernyawa mati belaka, hak tak bernyawa pun mati juga. Dalam surah An-Nisa 78, Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kamu berada, mati akan cari kamu. Mau lari, dia kejar. Walaupun kamu ada dalam tempat yang begitu kukuh kuat, kita masuk dalam kota, tutup pintu, malaikat maut masuk sekali, nak kata apa? Dia tak boleh lari dah. Mana semua kita ni akan mati. Habis yang tinggalnya siapa? Tengok ayat 27. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dan akan kekalah zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran, Zul al-Jalal wal ikram, dan kemuliaan. Yang kekalnya siapa? Wa yabqa wajhu rabbika ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yang bersifat dengan azamah al-jalal, dengan mana keagungan, kemuliaan, kehebatan, wal ikram, dan bersifat dengan sifat kemuliaan. Maka Allah yang bersifat dengan sifat ini yang layak untuk diagungkan, disayangi dan dibesarkan.
Maka ayat ini mengisbatkan sifatul kamal wal jamal, sifat kemuliaan dan sifat kecantikan itu bagi Allah. Fallahu azza wa jalla huwal hayyul ladzi la yamutu abada. Maka Allah SWT yang kekal abadi, yang tidak mati selama-lamanya. Makhluk lain akan mati, termasuklah malaikat maut yang duk cabut nyawa orang, dia juga mati. Iblis yang minta tangguh kematian, mati. Iblis ni dia tahu mati sakit. Waktu dia derhaka dulu, dia minta dengan Allah supaya tak mati, terus hidup masuk neraka gitu ya. Tak, dia juga akan mati. Kullu, semua yang bernyawa akan mati, tak boleh lari dah. Maka para jemaah sekalian, bila kita kata Zul Jalali wal Ikram, al-ijlal mengagungkan jenis daripada mentakzimkan dia. Kalau kata ijlal, kita kena agungkan Allah, kena tengok kehebatan Allah Azza wa Jalla, itu ijlal. Wal ikram min jinsil hubbi wal hamdi, kita kena cinta kepada Allah, kita kena puji, kita kena puja. Tengok, dua sifat ini berbeza cara pengamalan. Zul Jalal maknanya Allah yang punya keagungan, kamu kena besarkan dia. Wal ikram, Allah Ta'ala yang punya kemuliaan, kita kena puji, kita kena sayang, kita kena hub, kita kena cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Ini para ulama dia kata, Allah Ta'ala bila dia ulang dua sifat yang berdekatan, bermakna dua dimensi tentang ketuhanan yang perlu kita belajar. Ada lagi ulama kata Zul Jalali wal Ikram ai ahlun an yujalla wa an yukram, orang yang Allah Ta'ala yang selayaknya, yang sepatutnya dipuji, diagungkan dan dimuliakan. Sebagaimana dikatakan ahlut taqwa, Allah tu dia panggil ahlut taqwa, ai al-mustahiqu li an yuttaqa, Allah yang mesti kita kena takut. Itu mana ahlut taqwa wa al-maghfirah. Ini semua ni huraian para ulama tentang apa? Tentang Zul Jalali wal Ikram. Allah Ta'ala yang punya keagungan, Allah Ta'ala yang punya kemuliaan. Semua keagungan kemuliaan itu milik Allah Azza wa Jalla. Kita kena sayang, kita kena takut, kita kena ta'zim, kita kena mahabbah, dan kita kena puji Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Baik, banyaklah tafsir-tafsir ulama yang dikumpul di sini, lebih kurangnya semuanya mengatakan Zul Jalani, Zul Azamati wal Kibriya'i wal Majdi, menunjukkan kepada keagungan dan kemuliaan Allah Azza wa Jalla. Baik, tafsir kepada ayat ini juga dalam surah Al-Qasas, tanda surah Al-Qasas ayat 88, kullu syai'in halikun illa wajhah, semua akan binasa kecuali wajah Allah, yakni zat Allah Ta'ala yang tidak binasa. Dalam surah Al-Furqan ayat 58, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, wa tawakkal, naklah kamu bertawakal kepada Tuhan Al-Hayy yang hidup, yang tidak akan mati selama-lamanya. Allah Ta'ala saja yang hidup, tidak akan mati. Makhluk lain semuanya akan mati. Baik, setelah menyebut nikmat yang besar ini, iaitulah keagungan Allah Azza wa Jalla dan kemuliaan Allah, maka Allah tanya kita, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu nak dustakan? Hak mana satu? Jawabnya la syai' ya Rabbi, tak ada, tidak ada. Apakah munasabah? Selepas dia cerita tentang keagungan Allah, dia mari ayat fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban,
Ingat tuan-tuan, kita tak boleh baca lalu gitu ya. Ada munasabah, ada huraian setiap tempat, setiap stesen. Ini adalah merupakan soalan yang ketujuh. Soalan yang ketujuh, iaitu fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Tanda pelajar. Ini yang ketujuh. Tengok munasabatul ayah. Lamma kana al-maut nafsuhu, mati itu sendiri. Mati itu terdapat padanya nikmat la tungkar, yang tidak boleh diingkar. Dia ada nikmat dalam mati. Oh, ada juga nikmat mati. Sebab apa? Nikmatun mautu nasin nikmatun ala nas. Matinya orang ni nikmat kepada orang ni. Nak kata. Contohnya bila mati orang jahat, maka orang baik-baik akan berehat. Tak. Contohlah kita kata na'udzubillah, dalam kampung kita ni ada orang penagih dadah yang jahat. Habis lepas orang dia ambil apa ni, tuduh parik kita ni, nyangkat dia belaka. Bila dia tak ada, orang kata selamat lah. Tak. Rumah kita kalau pagar tak kunci pun kita rasa aman. Jadi kata di sini, lama kata mati tu sendiri ada ni'amun, ada nikmat dia. Maknanya dia mati, orang lain rehat. Tulis hadis Nabi sebut mustarih wa mustarahum minhu. Dalam hadis Nabi kata mustarihun wa mustarahum minhu. Apa makna mustarih? Mustarah ni apa pula? Maknanya mustarih, bila orang tu mati dia panggil mustarih. Dia tu berehatlah daripada perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Dan mustarahum minhu, orang lain pula berehat daripada dia. Mustarih wa mustarahum minhu. Jadi orang tanya Nabi SAW, apa dia mustarih mustarah ni? Dia berehat, orang lain rehat daripada dia. Maksud dia apa? Qala, kata Nabi SAW, al-abdul mu'min, hamba yang beriman. Kita tengok ke sahabat-sahabat kita sakit. Sakit dia ni. Segala penyakit ada belakang, orang panggil package. Dengan darah tinggi, dengan ketimani, dengan stroke, dengan semua orang panggil, orang Kelantan kata semua mak nikah ada belakang. Maka bila dia mati, yastarihu min nasabid dunya wa azaha, berehatlah dia daripada kesakitan dunia. Jaru-jaru penuh di tubuh, segala alak-alak penuh di tubuh. Bila dia mati, orang cabut semua, berehat, dia tenang hidup, dia diam, dia tak kata apa. Wa ammal wal abdul fajir, kalau hak mati tu orang jahat, na'udzubillah, yastarihu minhu al ibad wal bilad wasyajar wad dawab, maka berehatlah daripada dia siapa? Orang-orang hamba-hamba Allah Ta'ala akan berehat daripada dia. Tak ada lagi kekacauan yang berlaku. Apa dia tak ada? Jadi tak ada lagi. Dan hatta Nabi kata wasyajari wad dawab, bukan saja orang rehat dengan dia, binatang-binatang pokok-pokok pun berehat daripada orang yang tak baik ini. Hadis ni rawahu al-Bukhari. Maknanya cerita dianya, ada orang lak mati. Anna Rasulullah marra alaihi bi janazah. Mana orang bawa usul jenazah depan Nabi lalu. Nabi kata mustarihun wa mustarahum minhu. Mustarih, dia berehat, ataupun orang lain berehat daripada dia. Jadi sahabat tanya, apa dia maksud? Mana kalau dia tu orang baik, dia berehatlah daripada kesusahan dunia. Kalau dia tu orang tak baik, orang lain berehat daripada dia. Kita kata nasallallahu as-salamata wal afiyah. Biarlah kita ni menjadi mustarih, orang yang berehat daripada kesusahan dunia. Jangan jadi orang rehat daripada kejahatan kita, na'udzubillah. Baik, jelaslah kepada kita. Sebab tu dia kata nikmat ni, mati sendiri nikmat. Ma'ama khatama bil amin wasfihi bil in'am. Allah tanya, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, manakah nikmat yang Tuhan kamu yang kamu nak dustakan?
kita kata tak ada ya Rabbi, tidak ada. Jadi rupanya kebinasaan mati itu ada juga nikmatnya, ada juga yang penting. Penting tahu. Kita kadang-kadang kesian tengok orang sakit lama. Ya Allah, kita takkan nak doa suruh dia mati, kita doa suruh dia sembuh. Ana dengar video apabila meninggalnya seorang tokoh ulama besar di dunia ni, Syekh Yusuf, baru yang mati. Bila murid dia mari, doa dia, tawalallahu umrak, atalallahu umrak, Allah Ta'ala lah panjang umurmu. Dia kata stop, cukuplah, umur aku dah berapa, 90 lebih dah. Tak salah doa panjang umur, doa aku mati husnul khatimah, sebab aku sangat penat dah. Jadi ada kadang-kadangnya kita orang yang sakit-sakit ni, kalau kita pergi doa panjang umur, dia pun tak nak dah, tak larat dah aku, tak larat, berkata ubat dah makan. Jadi kita doa dia selamat perjalanan, mati dengan husnul khatimah, mati dalam keadaan baik, diredai oleh Allah Azza wa Jalla, itu yang sepatut. Jadi doa ni bukan semua tempat kena belaka. Kalau kita nak suruh orang doa panjang umur, kawan tu sakit berat, buat apa lagi aku hidup, baik aku mati dah, tak larat. Jadi kita itu dipanggil fiqhul doa. Fiqh doa tu kena tengok realiti semasa apa yang ada pada orang tu. Jadi bukan semua doa layak untuk doa panjang umur. Orang sakit panjang umur apa, kita minta dia sembuh, minta dia mati dengan husnul khatimah. Nah. Baik para pelajar sekalian, kita berpindah kepada ayat 29. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Sekalian makhluk yang ada di langit dan di bumi sentiasa berhajat dan memohon kepada Allah Azza wa Jalla. Tengok ni munasabatul ayah, munasabah pula ayat ni. Lamma afdal ikhbar, Allah Ta'ala sebut tentang cerita semua manusia ini berhajat kepada Allah Azza wa Jalla. Atba'a bi anna al-ihtiyaj 'amun, maka Allah nyatakan di sini semua makhluk berhajat kepada Allah, meminta daripada Allah Azza wa Jalla keperluan hajat mereka, sama ada di langit atau di bumi. Mu jangan duk mikir hak minta ni hak duk bumi je, kita manusia je lah yang di langit. Malaikat-malaikat juga memohon dengan Allah Azza wa Jalla. Itu yang dikatakan kullu yas'aluhu man fis samawati wal ardh, ai ilallahi yafza'u jami'u man fis samawati wa man fil ardi. Kepada Allah lah Ta'ala kembali mereka yang ada di langit dan di bumi, bisu'ali hajatihim, dengan meminta hajat-hajat keperluan mereka. Fala yastaghnil khalaiqu an du'ai rabbihim, tak ada manusia yang terkaya, yang bebas, yang tak perlu meminta berdoa kepada Tuhan, tak ada. Kalau ada tu hak malah dia panggil. Karena itu kata Ibnu Katsir kata apa? Hadza ikhbarun. Ayat ini Allah Ta'ala cerita kepada kita an ghinahu amma siwa. Allah Ta'ala tak perlu pada makhluk, tak perlu. Wa iftiqaril khalaiq, tetapi sebaliknya segala makhluk inilah berhajat kepada Allah Azza wa Jalla. Mereka meminta dengan Allah, berdoa kepada Allah Ta'ala dengan lidah dia, dengan suasana dia, dan semua keadaan dia kita minta. Sama ada kita minta dengan mulut, ya Rabbi, ya Rabbi, Allah marzuqni, ataupun kita minta dengan perbuatan kita, dan semua itu kita akan minta dengan Allah Azza wa Jalla. Baik. Kemudian di akhir ayat, satu lagi ayat sebelum kita pindah kullayam, kita tafsirkan ayat kita ni dengan Quran surah Ibrahim ayat 34. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa atakum, telah Allah Ta'ala beri kepada kamu ma sa'altum, kulli ma sa'altumu min kulli ma, semua sebahagian daripada apa yang kamu minta. Tuhan meminta apa, Tuhan beri kepada kamu. Kalau kamu hitung nikmat Allah Ta'ala, kamu tak akan terhitung. Nikmat terlalu banyak, macam mana kita nak hitung?
ayat surah Ibrahim ayat 34, baru kita pindah kepada ayat akhir ayat. Kulla yaumin huwa fi sya'n. Tiap-tiap masa Allah di dalam urusan mencipta dan mentadbirkan makhluknya. Macam mana maksud ayat ini? Ay kulla yaumin yuhdisullahu ta'ala sya'nan aziman. Setiap hari Allah Ta'ala akan ciptakan perkara-perkara besar yang berlaku. Ka'an yuhyi khalqan wa yumitu akhar. Allah Ta'ala hidup orang ni, mati orang ni. Kita dua ya. Kalau duduk di hospital tu dua kumpulan ada. Kumpulan suka belah ni. Buat bersalin, kumpulan suka. Entah tak? Oh, kejap-kejap keluar gambar baby. Dengan mok-mok untuk aurat sekalinya pakai ambil gambar abuh belakang. Alhamdulillah isteri saya selamat melahirkan anak. Jaga baik-baik, jangan tunjuk gambar bini tu. Bini tak untuk aurat, tunjuk gambar baby pun tak payah duk tayang-tayang lah. Kan? Royak cerita kita dapat anak, alhamdulillah. Di sebelah pula ya, di bilik kematian forensik tempat orang menangis. Allahu akbar. Semoga Allah Taala rahmatkan kepada kita, keluarga kita. Matilah kita dengan husnul khatimah ya rabbal alamin. Mati dalam keadaan baik, keadaan engkau redha kepada kami ya Rabb ya Rabb. Au yufarriju karban au yaghfiru zamban. Allah Taala lepaskan kesusahan orang atau diberi keampunan, yujibu doa, memperkenankan doa, yashfi maridan, menyembuhkan penyakit, yughni faqiran, mengkayakan yang fakir, atau mengajar orang yang jahil, memberi petunjuk pada orang sesat, memuliakan satu kaum, menghina kaum yang lain. Itu dia kata kulla yaumin huwa fi sya'nin. Setiap hari Allah SWT itu dalam kerja-kerja dia melaksanakan apa yang telah dirancang. Jadi kata di para ulama tafsir, dia kata apa? Min sya'nihi, tadilah kita sebut. Jadi Allah Ta'ala melaksanakan apa yang telah disusun. Hiya taqadiruhu wa tadabiruhu. Allah Ta'ala dah siap dah. Qalam dah tulis semua apa yang berlaku sampai kiamat. Maka setiap hari itu akan berlaku apa yang telah ditulis itu. Apa yang telah ditulis itu, Allah Ta'ala melaksanakan apa yang telah dirancang dalam urusan dunia dan juga urusan akhirat. La haula wala quwwata. Jadi itulah maksud dia huwa fi sya'ni. Makna Allah Ta'ala tu melaksanakan apa yang telah disusun atur perjalanan dunia ini. Ada orang hidup, ada orang mati, ada orang susah, ada orang senang, ada orang dapat jawatan, ada orang jatuh gugur jawatan. Ni sehari dua ni hari kita boleh tengok orang mengamuk, takdir Allah Ta'ala berlaku, orang ni naik pangkat, orang ni turun pangkat, orang ni dapat jawatan, orang ni tak dapat jawatan. Menedek lagi baru berebut tepat nak akad gambar baru pun sibuk-sibuk dah. Allahul musta'an. Semoga Allah Ta'ala selamatkan negara kita ni daripada golongan-golongan yang rakus dengan kuasa, golongan yang ada cita-cita tidak baik kepada negara. Kiranya Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita pemimpin yang ikhlas, yang cintakan Islam, cintakan kedamaian, yang akan melaksanakan syariat Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Akhirnya Allah Ta'ala sebut ini yang ke-8. Yang ke-8, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Maka yang mana satu di antara nikmat Tuhan kamu yang kamu nak dustakan? Kita kata la syai', tak ada ya Rabbi, semua nikmat kami syukuri. Amin ya rabbal alamin. Tersalah kita 8 dah. 8 soalan. Yang grup yang pertama iaitu Allah Ta'ala sebut tentang nikmat dia, Allah Ta'ala sebut tentang kekuasaan dia, kemudian dia tanya dengan 8 soalan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jadi dalam siri yang akan datang kita akan pergi pula kepada kumpulan lain, iaitulah tentang kumpulan yang akan menerima ancaman ataupun azab. Na'udzubillah. Baik para pelajar sekalian, kita berpindah sekarang kepada al-fawaid.
faedah daripada 5 ayat yang ringkas ini, ayat 26 sehingga 30. Apakah faedah? Al-faidatul ula, faedah yang pertama, ayat 26, kullu man 'alaiha fan. Setakat tu dulu. Ya, sepatutnya kalau baca terus, wa yabqa wajhu. Segala yang ada di muka bumi ini akan binasa. Kata di ulama tadabbur, al-hassu 'alal ibadati. Ayat ini menggalakkan kita melakukan ibadat, wa sarfiz zamanil yasir ila ta'ah, dan kita tumpukan masa yang sedikit Allah beri ini lakukan ketaatan. Jadi kata orang al-ilm masa yang peluang yang kita ada ni sikit yang masa Tuhan bagi, kita tumpukan kepada ibadat kepada Allah, lakukan kebaikan. Untuk apa? Sebagai persiapan pada kehidupan abadi yang panjang, yang kekal di akhirat nanti. Ya, maka janganlah kita sibuk dengan benda yang fana ini, meninggalkan benda yang kekal, rugi kita di situ. Dan dalam ayat ini juga faedah juga kita ambil, al-man'u minal wusuqi bima yakunu lil mar'i. Tak usahlah kita terlalu percaya kepada apa yang kita miliki sekarang, sebab semua nikmat ini akan hilang, nak ke tak nak. Sebagaimana yang selalu disebut oleh Abu Anas, kita dengan dunia sama ada kita meninggalkan dunia atau dunia tinggal kita. Dua ya. Kita tinggal dunia, mana kita dah mati. Dunia tinggal kita, mana benda tu rusak, habis. Jadi kita jangan duduk, tak apa, aku banyak harta, aku banyak kawan, ramai anak cucu. Tak usah fikir. Kita fikir kita keseorangan akan masuk dalam kubur. Paling tinggi cucu pun, anak cucu nak suruh masuk dalam kubur tu payah. Badi tolak sana, akhir kali ustaz lah masuk. Aku bukan pok aku, kau lah masuk. Ustaz bolehlah guide, nak tunjuk cara-cara. Tapi anak cucu nak masuk dalam dalam kubur payah. Waktu ke bumi sahabat kita tu, ana pergi ke kubur, tika bantah hok duk pelapik atas keranda tu digulung buat balik. Kata nak pergi mana tika tu? Dia kata ni hak hamba, hak rumah ni, mana nak klik semula. Kita kata anak cucu ni tika pun tak beri ke anak ayah dalam kubur. Yang adanya kita duduk atas tanah, duduk atas bumi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Kita balik semula ke tanah, tika pun tak beri, batal lagi tak bagi. Yang adanya kita dengan amalan kita. Sebab itulah Ibnu Umar, dia tengok orang pacok tanam pokok atas kubur, buat binaan, nak suruh kubur ni teduh. Ibnu Umar kata apa? Tuzilluhu amaluhu. Yang meneduhkan orang ni bukan pokok, bukan bangunan besar-besar seperti yang dibuat atas kubur-kubur wali-wali yang dikatakan itu besar-besar, dia punya banyak binaan. Yang meneduhkan mereka amalan dia, bukannya pokok, bukannya binaan. Sebab tu Nabi kita larang buat binaan di atas kubur. Allahu Akbar. Dan ayat ini yang sama juga, kullu man 'alaiha fan, juga al-amru bis sabri, arahan supaya kita bersabar. Mana kalau kita kena ujian, kena bala, kena apa, bersabar. Bala ni akan hilang, sekali ngawak akan hilang. Tak daripada dunia ini. Sabar. Allahu Akbar. Dan ayat ini juga mengajar kepada kita supaya ikhlaskan ibadat kepada Allah. Jangan duduk jadi mengampu pada pemimpin-pemimpin yang akan merusakkan kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat nanti, ya Rabbal Alamin. Baik, kita berpindah kepada faedah yang kedua. Faedah hari ini banyak sekali, saya terpaksa kena gabung-gabungkan dan jadi nombor 2. Yang kedua, Allah kata apa? Kullu man 'alaiha fan. Anna dunia ini khuliqat lil fana. Dunia ini diciptakan untuk rusak. Ma khuliqan nasu lil baqa' fid dunya. Dan manusia juga tidak dicipta untuk kekal atas dunia. Dunia lama sikit nak rusak, tapi manusia lagi cepat. Ada orang 50, 60, 70, paling lama-lama 90 tahun.
100 tahun. Zaman kita ni, zaman Nabi Nuh ramai lagi. Itu je. Yang pentingnya manusia di dunia ni dicipta untuk rusak, manusia duduk atas dunia juga diciptakan untuk rusak. Fun. Kata Imam Asy-Sya'bi seorang ulama salaf, dia kata apa? Idza qara'ta, bila kamu baca ayat kullu man 'alaiha fan, mu jangan berhenti. Fala taskut hatta taqra wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kena sambung lagi. Sebab apa? Sebab semua dunia ni akan binasa, berhenti sekali. Hak comelnya, semua dunia akan binasa illa yang kekalnya Allah Azza wa Jalla. Barulah dia panggil al-ikhbar bi fana'i man 'alaiha, menceritakan rusaknya semua dunia ini, yang kekalnya iaitu Allah Azza wa Jalla semata-mata. Jadi ayat ini dibawa untuk memuji Allah Azza wa Jalla yang kekal, yang berkuasa, yang maha bijaksana, iaitulah Allah Azza wa Jalla. Adapun manusia diciptakan untuk dibinasakan, diciptakan untuk dibinasakan. Tadi kita dah sebut tentang man, kullu man. Kenapa digunakan man, sedangkan man itu lil uqala, untuk orang berakal, tapi yang binasanya semua sekali, bukit bukau, hayawan. Maka ulama katakan, yang ulama lughah kata, yang bernapak manfaat daripada ayat ini man, dia orang yang berakal. Yang kedua iaitulah dia panggil taglib. Kalau kumpul akal dengan tak akal, kita guna yang berakal lah. Kita bercakap dengan orang berakal, yang lain itu menumpang sama. Sebab tu bila Allah Ta'ala sebut tentang ayat arahan, dia sebut ya ayyuhallazina amanu. Jarang dia ulang balik ya ayyatuhal mu'minat, wahai orang perempuan. Sebab bila sebut laki-laki, perempuan masuk bawah. Bila sebut orang berakal, orang tak berakal, pun mati sekali. Itu. Yang ketiga, faedah yang ketiga, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Zul jalali wal ikram dalam ayat ini. Nanti ujung ayat nu, ayat 78 surah Ar-Rahman, tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram. Tuan-tuan nak bahas sini ke nak bahas di ujung sana? Kita boleh tengok dua-dua, nak sini ke nak ujung? Sini. Tengok dia kata apa? Ya baqa wajhu rabbika zul jala, bagi depan. Wow. Di ujung nanti 78, tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram. Za, ya, baris bawah. Zil jalali wal ikram. Ya duduk iskal. Orang duk mikir kenapa sekali zu sekali zi. Ni bahasa Arab. Kita kan jawapan dia lianna zu, ayat ni, ayat yang kita baca hari ni, ayat 27 ini, dia panggil sifatun lil wajhil ladzi, sifat kepada wajah. Huwa fa'ilul fi'li yabqa wajhu. Yabqa wajhu. Maka dia panggil zul jalali wal ikram. Itu baris depan. Adapun zi, ayat 78 nanti, sifatun lirrabb, sifat bagi Allah Azza wa Jalla, bukan sifat bagi isim, bagi nama. Li'anna al-isma la yusaf, nama tidak disifatkan. Maka sifat bagi zat, bukan sifat bagi isim. Tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram. Maha suci Allah, maha tinggi, maha berkat Allah Ta'ala, yang mempunyai kemuliaan, keagungan dan kemuliaan. Faqala, itu dia panggil perbezaan dari sudut bacaan. Maka ulama tafsir kata itu perbezaan zu dengan zi. Satu lagi dia kata zil jalali wal ikram faidatun annahu dakhala fil jalali jami'us sifat, masuk kepada al-jalal, keagungan Allah Ta'ala itu semua sifat-sifat yang kembali kepada mengagung dan menyucikan Allah Ta'ala daripada segala perkara yang kurang. Wal ikram, masuk kepada sifat kemuliaan, sifat keindahan, kecantikan
kepujian itu bagi Allah Azza wa Jalla. Baik, kita beri situ, takut pencatat pun tak sempat nak tulis ni. Kita pergi kepada yang keempat, faedah yang keempat. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Semua yang di langit dengan bumi minta dengan Allah. Setiap masa Allah Ta'ala menjalankan apa yang telah dirancangkan oleh Allah Azza wa Jalla. Maka para ulama mengatakan dilalatun ala taqdiril yaumi. Ayat ini menunjukkan takdir harian. Kita ni ada takdir umum, qada dengan qadar, itu dah selesai dah. Sebelum diciptakan makhluk ini 50,000 tahun sudah tulis. Maka ada takdir sanawi, setahun akan diberi kepada malaikat pada malam Lailatul Qadar. Yani at-taqdirul yaumi dipanggil takdir harian. Apa yang akan berlaku pada hari ini? Hari apa hari ini? Isnin 31 Oktober 2022. Jadi itu yang dipanggil kullu yaumin huwa fi sya'nin. Jadi ada Allah Ta'ala hari ini dia kayakan orang, dia miskinkan orang. Ada orang yang dia sihat, ada orang yang sakit. Ada orang keluar hospital, ada orang masuk hospital. Ada orang keluar kubur, tak ada keluar kubur. Ada orang masuk kubur, ada orang yang keluar daripada perut mak dia. Jadi itulah dia panggil takdir yaumi. Maka ayat ini menunjukkan bahawa manusia semua itu berhajat kepada Allah dengan doa dia, dengan munajat dia, dengan amalan dia. Kita semua kita ni kena berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Jadi kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala kabulkan hajat kita. Maka orang yang Allah Ta'ala terima bukan makna kemuliaan bagi orang tu. Allah Ta'ala tak terima doa bukan makna hina bagi orang tu. Tengok baik-baik dia punya perbincangan. Ulama kata wal yu'lam anna ijabatallahi lisailihi. Kadang-kadang Allah Ta'ala perkenankan doa orang ni. Dia nak kaya jadi kaya, dia nak pengikut ramai jadi pengikut ramai. Bukan makna itu kemuliaan total, tidak. Ada kalanya dia beri istidraj. Amal istidraj Allah beri pada dia supaya dia makin takabur, makin jauh daripada Allah. Na'udzubillah. Itu yang kita bimbang. Wa yakunu man'uhu, ada kalanya Tuhan tak bagi doa kita li karamatihi alaihi wa mahabbatihi lah. Kita minta satu benda, Tuhan tak bagi. Sebab apa? Tuhan sayang dengan kita. Saya minta ya Rabbi nak kaya, nak kita punya bisnes naik mendadak zub. Kita masuk pilihan raya, kita menang majoriti besar contohnya. Ada parti mana kita masuk menang belaka, maka kita mungkin kalau Tuhan beri, kita akan jadi takabur. Maka man'ahu li hubbihi, Allah Ta'ala tak beri kerana dia sayang kepada kita supaya kita tidak rusak. Kita kata subhanallah. Minta je dengan Allah, minta. Kalau Tuhan tak bagi jangan kecewa. Tuhan tak sayang aku, tak mustajab doa aku. Allah kata ud'uni astajib lakum. Mau doa aku perkenan. Cuma cara Tuhan Allah Ta'ala terima doa tu 3 cara. Sama ada dia beri selalu sekarang kita minta, satu, kita gembira lah dengan itu. Ataupun Allah Ta'ala tukar hak kita minta dia tak beri, tapi dia beri hak lain yang lebih baik. Ataupun tak dapat semua atas dunia ni, beri pun tidak, tak beri pun tidak, tapi semua doa kita tu menjadi aset besar untuk menerima pahala di akhirat. Alhamdulillah. Yang kelima, kita tamatkan dengan ayat kita ni, kullu yaumin huwa fi sya'nin. Kullu yaumin huwa fi sya'nin. Setiap hari Allah Ta'ala melunaskan, melaksanakan apa yang telah dirancangkan. Timbul lagi soalan. Dalam hadis Nabi kata jaffatil aqlam, pena yang menulis tentang takdir telah selesai, suhuf telah dilipat, mana sudah tu cukup, perancangan telah buat. Apa maksud ini? Apa maksud kullu yaumin huwa fi sya'nin? Setiap hari Allah Ta'ala laksanakan apa, baru nak rancang? Tidak, rancangan sudah berlaku, tapi pelaksanaan, betul? Maknanya melaksanakan apa yang sudah ada. Ai syu'un yubdiha wala yabtadiha. Tulis ku Arab. Yubdiha wala yabtadi. Allah Ta'ala zahirkan apa yang telah dirancang, bukan baru merancang. Yubdi wala yabtadi. Mana bukan baru nak mula,
tapi menzahirkan apa yang sudah ada dalam perancangan. Wa qala Al-Husain ibnul Fadli, seorang ulama salaf, dia kata Al-Husain ibnul Fadli dia kata huwa sauqul maqadir ilal mawaqit. Maknanya takdir Allah Ta'ala itu yang telah rancang dulu, sekarang hari ini dilaksanakan apa yang sudah ada. Manakala kita kata bajet sudah ada, tapi hari ini hari pelaksana. Itu maksudnya kullu yaumin huwa fi sya'nin. Allah Ta'ala setiap hari melaksanakan apa yang sudah dirancang. Baiklah, tamatlah kita untuk hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi ayat 31 dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.